Assalamualaikum dan salam hormat. Semasa 4 bersama saya, Sahih Samsudin. Bantu keluarga Malaysia yang hilang tempat bertempoh akibat pandemik COVID-19. Inisiatif Kediaman Rumah Keluarga Malaysia IKRAM bakal dilancarkan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob petang ini. Perinciannya bersama-sama wartawan Faris Izzat Syahrudin di Dewan Kristal, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan Putrajaya. Silakan Faris. Baik Sahih, terima kasih. Sebenarnya kita masih lagi menantikan ketibaan Yang Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk majlis pelancaran Rumah IKRAM, yang mana beliau dijangka tiba pada pukul 4.30 petang nanti. Dan pastinya antara yang akan turut serta adalah Menteri KPKT iaitu Datuk Seri Rizal Merikan Naina Bernikan. Baik, untuk makluman anda, inisiatif Rumah IKRAM ini adalah satu inisiatif di bawah KPKT untuk membantu keluarga Malaysia yang telah pun terjejas akibat pandemik COVID-19, mereka yang telah pun kehilangan tempat berteduh akibat oleh beberapa faktor, antaranya disebabkan oleh pengurangan pendapatan, kehilangan pekerjaan ataupun dihalau daripada rumah sewa. Jadi inisiatif inilah untuk membantu mereka yang terjejas ini. Sesuai dengan namanya, IKRAM dalam bahasa Arab bermaksud memuliakan. Jadi ia selaras dengan hasrat KPKT untuk memuliakan keluarga Malaysia yang terjejas akibat COVID-19 ini. Dan untuk mengulas dengan lebih lanjut mengenai majlis pelancaran Rumah IKRAM ini, bersama-sama dengan saya ialah Ketua Setiausaha KPKT iaitu Datuk Zainal Abidin Abu Hassan. Assalamualaikum Datuk, apa khabar? Assalamualaikum Datuk, apa khabar? Khabar baik. Okey. Okey Datuk, sebenarnya kita nak tahu, mungkin Datuk boleh kongsikan secara ringkas mengenai majlis pelancaran yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebentar lagi. Okay, insyaAllah pada pukul dijangka dalam 4.30 petang nanti, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan melancarkan satu inisiatif daripada KPKT iaitu Rumah IKRAM Keluarga Malaysia. Rumah IKRAM Keluarga Malaysia ini ialah satu inisiatif untuk membantu rakyat dan golongan B40 yang terkesan daripada pandemik ini, yang mungkin kehilangan pekerjaan ataupun tidak mampu membayar sewa rumah yang sedia ada, ataupun yang terpaksa keluar daripada rumah sewa. Dan mereka ni memang yang memang pun dah dalam kategori B40. Sebab apa, kita di kementerian ini memang kita menyediakan program perumahan rakyat untuk B40. Okey, baik Datuk. Dari segi pemilihannya pula, bagaimana kriteria ataupun ciri-ciri pemohon? Ya. Sebelum itu, saya pada hari ini dalam pelancaran ini kita telah memilih 105 calon yang berjaya, dan dalam majlis ini 5 orang akan diserahkan secara simbolik oleh Yang Amat Perdana Menteri, dan ada 100 lagi melalui online. Dan rumah ini kelayakannya ialah untuk mesti warga negara Malaysia yang berumur 18 tahun ke atas, husband and wife juga warga Malaysia, mana pasangan yang itu, dan pendapatan RM3,000 atau kurang. Itu je syarat dia yang okay. Dan satu lagi Datuk, dari segi ciri-ciri rumah itu sendiri bagaimana, dengan keluasan dia, berapa banyak bilik? Rumah PPR kita yang ditawarkan ini 700 kaki persegi, 3 bilik tidur, 2 bilik air. Dan pada ketika ini, rumah yang ditawarkan ialah semua rumah bertingkat atau rumah strata. Dan di peringkat awal ni, 1,000 unit yang kita telah kena pasti di peringkat yang pertama ini, di beberapa negeri, bukan di, ada di Johor, ada di Kedah, ada di KL. Dia mengikut bilangan kekosongan yang sedia ada. Okay. Baik Datuk, terima kasih kerana sudi bersama kami dalam Semasa 4. Jadi saya kira itu sahaja dahulu perkembangan yang dapat saya bawakan langsung dari perkarangan Dewan Kristal sempena Majlis Pelancaran Rumah IKRAM KPKT. Untuk itu, kembali semula bersama dengan Sahih. Silakan Sahih. Terima kasih Faris. Keluarga Malaysia, teruskan bersama-sama kami dari semasa ke semasa yang sahih di Berita RTM. Saya Sahih Samsudin. Assalamualaikum dan salam hormat.